Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good day to all of you guys. Okay, hari ini saya akan servis filter udara, air filter untuk VN900 Classic. Okay, kedudukannya filter adalah di sini, belah kanan enjin. Alat yang diperlukan hanyalah menggunakan ilengki saiz yang kedua. Okey, mula kita perlu bukakan 4 skru. 1, 2, 3, 4. Okey, 4. Ini adalah filter. Kita kena buka lengki yang di atas skru. Ini adalah air filter untuk vacuum. Okey, dan kita akan saya akan cuci air filter ni menggunakan alat penyucinya, iaitu KNN Recharger Air Filter Cleaning Kit yang terdiri daripada 2 botol. Ini sabun dia, Power Clean. Mula kita akan spray yang ni. Ini adalah air filter oil. Setelah kering, baru kita akan pakai oil ni pada filter tu balik. Siap, itu saja untuk video kali ini, iaitu membuka, memasang, mencuci filter VN900 Classic.